Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Cikgu harap anda semua sihat sejahtera. Pada hari ini, cikgu akan membincangkan tajuk semantik. Tajuk semantik merupakan salah satu tajuk daripada Bahasa Melayu semester 3. Untuk tajuk semantik ini, para pelajar akan mengikuti dua episod pembelajaran iaitu semantik bahagian 1 dan semantik bahagian 2. Sekarang, marilah kita sama-sama ikuti pembelajaran semantik bahagian 1. Untuk makluman para pelajar sekalian, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah yang pertama, pelajar seharusnya dapat menjelaskan konsep semantik. Kedua, pelajar seharusnya dapat menjelaskan maksud dan memberikan contoh makna denotatif dan makna konotatif. Ketiga, pelajar juga seharusnya dapat menjelaskan pengertian makna atau konsep, perkataan dan rujukan. Para pelajar sekalian, cikgu akan mulakan sesi pembelajaran hari ini dengan merujuk kepada konsep semantik. Para pelajar sekalian, apakah yang anda boleh tafsirkan dengan semantik? Ya, menurut Jesse Richards dan Richards W, semantik ialah kajian tentang makna. Antara yang dikaji ialah hubungan antara perkataan dengan perkara yang dirujuknya dan menentukan perbezaan beberapa jenis makna. Adakah tokoh lain yang memberikan definisi istilah semantik ini? Ada. Tokoh bahasa tempatan yang memberikan definisi semantik ialah Nick Safiah Karim. Menurut beliau, semantik ialah bidang yang mengkaji makna atau erti dalam bahasa. Para pelajar sekalian, tahukah anda perkataan semantik berdasarkan konsep etimologi merujuk kepada perkataan yang disebut sebagai sema dalam bahasa Yunani yang bermaksud tanda atau lambang. Manakala, konsep semantik dari segi bahasa pula merujuk kepada ilmu yang mengkaji berkaitan antara lambang atau perkataan atau ayat dengan maknanya. Umumnya, definisi ini menerangkan bahawa semantik merupakan kajian berkaitan dengan makna sesuatu perkataan, frasa dan ayat dalam sesuatu bahasa yang digunakan secara lisan atau tulisan. Baiklah para pelajar, dengan penerangan tadi, cikgu harap para pelajar dapat memahami konsep dan definisi semantik dengan lebih jelas. Para pelajar sekalian, sekarang cikgu akan menerangkan pula subtopik yang pertama dalam bab ini iaitu makna denotatif dan makna konotatif. Cikgu ingin bertanya, adakah para pelajar pernah mendengar istilah denotatif dan konotatif sebelum ini? Ya, cikgu sedia maklum, ramai antara pelajar yang tidak pernah mendengar istilah ini semasa di tingkatan 5. Baiklah, sekarang cikgu akan terangkan makna denotatif dan makna konotatif. Secara umumnya, makna denotatif dan makna konotatif merujuk kepada makna perkataan atau frasa yang utama. Boleh faham para pelajar? Ya, bagus. Para pelajar sekalian, apakah maksud makna denotatif?
Makna denotatif bermaksud makna sebenar atau makna asal atau makna tersurat sesuatu perkataan atau frasa. Adakah pelajar faham? Anda semua masih bersama dengan cikgu? Ya, nampaknya semua masih setia bersama dengan cikgu. Terima kasih. Baiklah, sekarang cikgu akan memberikan pula beberapa contoh perkataan bagi menunjukkan makna denotatif. Contoh pertama ialah university. Makna denotatif bagi university bermaksud badan tempat memberi pelajaran tinggi dalam pelbagai bidang dan mengadakan penyelidikan ilmiah. Cikgu akan bina satu ayat menggunakan perkataan university. Contoh ayat. Abdul Muhaimin menyambung pelajaran di university setelah tamat pembelajaran di tingkatan 6. Sekarang, cikgu akan mengemukakan contoh yang kedua iaitu istana. Makna denotatif bagi istana bermaksud rumah kediaman raja atau ketua negara. Cikgu akan bina satu ayat contoh menggunakan perkataan istana. Contoh ayat. Baginda akan bersemayam di istana. Contoh perkataan bagi makna denotatif yang seterusnya ialah buku. Makna denotatif bagi buku bermaksud helaian kertas berjilid yang bertulis untuk dibaca atau ruang kosong untuk ditulis. Baiklah. Contoh ayat yang menggunakan perkataan buku. Contoh ayat. Buku yang tebal itu milik kakak saya. Dengan penerangan dan contoh-contoh yang telah diberikan, cikgu harap pelajar dapat memahami apa yang dimaksudkan dengan makna denotatif. Sekarang, cikgu akan terangkan pula makna konotatif. Cikgu harap para pelajar dapat mendengar dengan teliti. Makna konotatif ialah makna tersirat atau makna tambahan bagi sesuatu perkataan atau frasa. Baiklah, sekarang cikgu akan memberikan beberapa contoh perkataan bagi menerangkan makna konotatif. Contoh perkataan yang pertama ialah bunga. Makna denotatif bagi bunga ialah bahagian tumbuh-tumbuhan yang berwarna-warni atau lukisan sebagai perhiasan. Makna konotatif bagi bunga pula ialah faedah pinjaman atau gadis atau tanda bermulanya sesuatu. Cikgu akan bina dua ayat menggunakan perkataan bunga. Contoh ayat pertama. Bunga ros itu jangan dipetik, merujuk makna denotatif. Contoh ayat kedua. Zainab merupakan bunga yang menawan hati ramai jejaka di kampung itu, merujuk makna konotatif. Mesti seronok ya para pelajar yang bernama Zainab. Cikgu tahu, Zainab pasti tersenyum. Contoh perkataan kedua makna konotatif ialah kaki ayam. Kaki ayam membawa maksud makna denotatifnya iaitu kaki pada ayam dan makna konotatifnya ialah kaki yang tidak berkasut. Contoh ayat ya para pelajar. Emak memasak sup kaki ayam, makna denotatif. Sedap kan kalau dimakan panas-panas? Contoh ayat yang kedua.
Munir terpaksa kaki ayam ketika pulang dari masjid kerana kasutnya sudah hilang. Makna konotatif. Para pelajar sekalian, cikgu yakin anda sudah menguasai konsep semantik, makna denotatif dan makna konotatif serta boleh mengemukakan contoh yang tepat dengan baik. Para pelajar sekalian, cikgu akan meneruskan penerangan tentang bidang semantik dengan subtopik yang kedua, iaitu hubung kait antara konsep, perkataan dan rujukan. Setiap perkataan terbentuk daripada bunyi atau fonem dan mempunyai konsep atau makna. Baiklah para pelajar. Sekarang, cikgu akan menerangkan secara terperinci tentang definisi konsep, perkataan dan rujukan. Konsep ialah bentuk abstrak yang wujud dalam fikiran. Perkataan pula ialah bunyi, iaitu lisan, dan lambang, iaitu tulisan. Rujukan pula ialah perkara atau benda yang dirujuk. Boleh faham ya para pelajar? Bagus. Untuk penerangan yang lebih jelas, dalam sesi ini, cikgu akan menerangkan bidang semantik dengan lebih terperinci melalui rajah segitiga semiotik yang telah diketengahkan oleh Ogden dan Richard tahun 1923 yang menggambarkan hubung kait antara ketiga-tiga aspek tersebut. Makna sesuatu perkataan dapat dihubungkaitkan dengan tiga aspek, iaitu yang pertama, kata, sama ada lisan atau tulisan. Kedua, konsep atau makna, sama ada bentuk abstrak yang wujud dalam fikiran. Dan ketiga, rujukan, iaitu perkara atau benda yang dirujuk. Baiklah para pelajar. Cikgu akan terangkan pula hubungan antara konsep, kata dan rujukan. Kata atau perkataan yang diucap atau dilambangkan dengan tulisan sebenarnya menggambarkan konsep atau makna yang ingin disampaikan oleh seseorang. Konsep atau makna perkataan itu pula merujuk kepada benda yang dirujuk. Pertama, hubungan antara perkataan atau lambang dengan konsep atau makna bersifat langsung. Kedua, hubungan antara konsep atau makna dengan rujukan atau benda bersifat langsung. Ketiga, hubungan antara perkataan atau lambang dengan rujukan atau objek bersifat tidak langsung atau arbitrari. Para pelajar yang dikasihi, sekarang cikgu akan memberikan contoh konsep atau makna. Kata jejaka melambangkan konsep atau makna seorang lelaki dalam lingkungan umur muda dan belum berkahwin. Maksud bagi jejaka secara umumnya ialah seorang pemuda yang telah dewasa tetapi belum berkahwin. Para pelajar sekalian, perkataan tidak mempunyai hubungan langsung dengan rujukan atau benda. Contohnya, kata rumah dalam bahasa Melayu bermaksud bangunan atau binaan untuk tempat tinggal. Manakala, dalam bahasa Inggeris, rumah disebut house. Dalam bahasa Arab pula, rumah disebut baitun. Dan dalam bahasa Tagalog, disebut bahay. Perkataan yang berbeza-beza digunakan untuk merujuk kepada benda atau objek yang sama dalam bahasa yang berbeza. Hal ini membuktikan bahawa tidak wujud hubungan secara langsung
antara perkataan dengan benda yang dirujuk. Para pelajar sekalian, cikgu yakin anda semua sudah menguasai subtopik, konsep, perkataan dan rujukan serta boleh mengingat semula sekiranya ditanya dalam soalan peperiksaan kelas. Cikgu juga percaya semua pelajar sudah mampu untuk mengemukakan contoh lain yang berkaitan dengan konsep, perkataan dan rujukan. Para pelajar sekalian, sebagai sesi pengukuhan, marilah kita sama-sama melihat beberapa contoh soalan. Sila lihat soalan yang diberikan ini. Baiklah para pelajar, sekarang cikgu akan membincangkan beberapa contoh soalan berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Soalan pertama. Bidang ilmu bahasa yang mengkaji makna perkataan dan ayat. Soalan satu. Apakah istilah yang menepati definisi dalam petikan di atas? Pelajar perlu memahami maksud atau definisi yang sesuai dengan pernyataan yang diberikan. Adakah pelajar dapat menjawab soalan ini? Berikut ialah cadangan jawapan untuk soalan ini. Jawapannya ialah semantik. Soalan 1B. Bina dua ayat yang berbeza dengan menggunakan ungkapan bendera putih untuk menunjukkan makna denotatif dan makna konotatif. Bagi soalan 1B pula, pelajar mesti memahami apa yang dimaksudkan sebagai makna denotatif dan makna konotatif. Apabila pelajar sudah faham makna tersebut, barulah pelajar faham istilah bendera putih. Cadangan jawapan ialah makna denotatif bagi perkataan bendera putih ialah bendera yang berwarna putih. Manakala makna konotatif ialah bendera yang dinaikkan sebagai tanda menyerah kalah. Bagus. Nampaknya para pelajar juga dapat memberikan jawapan yang betul. Tahniah cikgu ucapkan. Baiklah. Soalan seterusnya juga masih berkaitan dengan topik ini. Bina satu ayat untuk kata yang dinyatakan dalam soalan iaitu kumbang dan satu lagi ayat untuk frasa yang dinyatakan dalam soalan iaitu kera sumbang di bawah ini. Ayat tersebut hendaklah memperlihatkan kata atau frasa itu mempunyai makna konotasi. Soalan ini memerlukan pemahaman pelajar tentang konsep konotatif untuk membina ayat yang tepat dan betul. Contoh jawapan bagi perkataan 1. Kumbang. Ikhwan merupakan seorang yang sangat bersopan santun dan menjadi kumbang yang diminati oleh gadis-gadis di kampungnya. Contoh jawapan frasa. 2. Kera sumbang. Salina menjadi seperti kera sumbang dalam majlis makan malam di kolejnya kerana tidak bergaul dengan rakan-rakannya. Tahniah cikgu ucapkan kepada pelajar yang dapat menjawab soalan ini.
Soalan berikutnya masih berkaitan dengan topik ini. Berdasarkan rajah segitiga semiotik Ogden dan Richard 1923, namakan X, Y dan Z. Soalan ini memerlukan pelajar mengingati konsep dalam gambar rajah segitiga semiotik. Jawapan untuk soalan ini, X merujuk lambang, Y merujuk konsep, Z merujuk benda. Syabas, cikgu ucapkan kepada pelajar yang dapat menjawab dengan betul. Sebagai ulang kaji di rumah, cikgu akan berikan soalan ini sebagai pengukuhan kepada para pelajar. Sila jawab soalan berdasarkan isi pelajaran yang telah cikgu sampaikan sebentar tadi. Para pelajar, kita sudah sampai ke penghujung rancangan. Cikgu harap para pelajar dapat memahami topik ini dengan baik dan dapat menjawab soalan dengan baik. Cikgu harap para pelajar juga telah dapat menjelaskan konsep semantik dengan tepat. Seterusnya, pelajar juga seharusnya telah memahami makna denotatif dan makna konotatif bagi sesuatu perkataan atau frasa, dan pelajar juga seharusnya menjelaskan pengertian makna, konsep, perkataan dan rujukan. Sekian sahaja buat masa ini. Sehingga kita berjumpa lagi, saya, Cikgu Muhammad Zikri, mendoakan para pelajar agar mendapat kejayaan yang cemerlang dan selamat menduduki peperiksaan STPM tidak lama lagi. Selamat maju jaya.